Ha, Mercedes ni kan, tombol transmisi dekat sini memang mudah. Tapi lepas tangan pun daripada steering. Lampu di sini tapi tak apa. Bila sangat nak kacau lampu kan, automatik. Betul je. Tengok, dah jalan. Tapi cakap pasal kereta mahal, kenapa kita beri lebih perhatian kepada kereta-kereta premium atas 200,000 sejak kebelakangan ni? Sebab untuk sekian lama di Malaysia, dah banyak tahun dah, jualan BMW dan Mercedes tak pernah turun. Tak naik je. Dengan orang cakap kos kenaikan sara hidup apa semua tu, jadi jualan kereta-kereta jenama premium ni tak terkesan ke? Sebab golongan yang berkemampuan tu dia tetap bertambah. Jadi cakap pasal bilangan atau jumlah jualan yang makin meningkat, sekarang kereta baru Mercedes dan BMW baru di pasaran lebih 21-22 ribu kereta setahun dijual. Banyak tu. Tak termasuk yang import terpakai. Betul. AP green record. Jadi kita terpaksa dah juga beri perhatian kepada kereta-kereta yang lebih mewah. Dan panggilan, message, pertanyaan, komen pun makin bertambah. Betul. Melalui saluran-saluran Roda Pusing. Itu Porsche GT3 dah lalu. Pasal-pasal macam ni je kan? Itulah. Ada je. Jadi bila kita selalu tak berapa sedar, bila dah bawa sesebuah kereta tu baru kita perasan kereta-kereta mewah lain kan. Macam C-Class ni saya bawa sekitar Damansara memang banyak. Saya pun heran. Banyak juga C-Class lah, bila saya nak mampu. Tapi tak apa. Walaupun kita belum boleh mampu, kita ambil tahu dulu. Ambil tahu dan mungkin kita dapat memberi maklum balas dan pendapat kita kepada orang yang mampu seperti anda semua. Jadi kita dah ambil nota apa yang perlu ditelitikan. Apa nombor yang pertama? Mercedes C-Class ni adalah Mercedes yang sejati. Sebab dia saloon, sedan tapi dia panggil saloon. Ya, jadi C, E dan S adalah teras jenama dan model Mercedes ni. Betul. Yang diberikan keperincian, penelitian, kejuruteraan yang paling tinggi. Kadang-kadang kalau apa-apa ciri-ciri baru yang mereka baru reka pun akan diterapkan pada C, E ataupun S ni dulu. Ya, betul. Jadi nak bandingkan dengan model A, iaitu dah banyak ada GLA SUV, CLA coupe dan A kelas saja hatchback tu. Yang itu semua kira masih tahap yang lebih rendah. C ni pula, kalau kita tengok AMG, versi AMG dia adalah AMG penuh, betul-betul sejati. Yang C43 tu itu kita baru buat pandu seminggu. Betul. Dan Syam rasa ada nilai, beri nilai yang baik. Sebab baru-baru ni mereka dah memperkenalkan C43 versi CKD, pasangan tempatan. Jadi antara semua varian Mercedes C-Class, sebenarnya C43 memberikan nilai harga yang terbaik walaupun ia bukan paling murah. Okey, C-Class ni memang sedan Mercedes yang paling kecil. Tapi kalau nak bandingkan pula dengan segmen-segmen D macam Accord, Camry, memang C-Class ni lagi kecil, lagi pendek. Okay. Tinggi dengan lebar sebenarnya lebih kurang sama. Cuma panjang kalau kita tengok, Accord dengan Camry tu lebih panjang daripada C-Class. Banyak? Lebih kurang 20 cm. Banyaklah juga Banyak. Yalah, segmen D pun memang makin besar generasi ke generasi. Dan yang ini pun berbanding C-Class yang sebelumnya, sekurang-kurangnya ruang kaki belakang dah cukup memadai lah. Macam yang lepas tu sama juga dengan 3 siri BMW. Yang model lepas tu tak berapa. Yalah, duduk belakang kalau nak dipanggil pak supir bawakan kita kan, duduk belakang tak berapa sesa. Ni dah okey. C-Class sekarang dah jadi nampak lebih mahal dan lebih berprestij. Tapi yang kita dapat ni macam C200 AMG Line, menurut saya dia menggabungkan elemen-elemen sukan tu dengan cukup tampan lah. Macam taklah terlalu R ataupun terlalu bersukan sangat macam model-model A tu. Itu memang jiwa dia lain lah. Kita tengok dia Mercedes, dia boleh bezakan yang mana AMG yang betul-betul R untuk orang yang yalah lebih rancak kan, dengan AMG yang teras, iaitu saloon car dia. Malahan AMG C43 yang kita uji hari tu pun tetap nampak tampan, macam jejaka idaman macam tu kan. Tak macam rockstar. Tak macam tu kan. Kita dah buat pandu uji yang agak menyeluruh untuk 200 C200 ni, 350E hybrid dan juga C43. Dalam rangkaian C-Class yang kita dah uji, yang saya paling minat C43. Oh, sebab apa tu? Yang tu mahal. Ah, yelah. Tapi ia sebenarnya inilah harga yang lebih baik. Betul. Sebab CKD untuk prestasi yang diberikan, kemewahan yang diberikan, fungsi peralatan, tapi ia juga memberikan mutu pemanduan dan gaya pergerakan yang paling baik yang saya rasa lah. Yang C63 tu mungkin dah agak melampau sikit, dah terlebih kuasa, terlebih ganas. Yang ini cukup sukan, cukup prestasi, tapi masih boleh digunakan sehari-harian. Penggunaan bahan api dia pun tak melampau teruk, okay, kan? Terutama di lebuh raya memang boleh diterima. Dan sebagai pemandu ya, kita rasa sebati dengan dia. Berat yang kita dapati daripada respon atau tindak balas kereta tu semua cukup-cukup. Yang C200 dan 350E dia tak memberikan kepuasan pemanduan dari segi apa tau, dia tak seimbang. Dia rasa macam jurutera bahagian lain tak bercakap sama sendiri. C200 tu ada masa-masa keras pula dekat setengah tempat. Ada situasi dia rasa agak kasar, keras, tapi bila ada alunan dia jalan, tiba-tiba membuai pula, rasa lembut pula. Yang 43 tu lebih sebati, lebih semua jadi. Mungkin sebab dia sistem jangkaan pun adaptif. Ya, betul. Dapat disesuaikan dengan lebih banyak jenis permukaan. Yang itu dia boleh laras secara aktif. Jadi kita boleh kacau dynamic mode dia, boleh keraskan dan lembutkan sistem penjagaan dia, penyerahan hantar dia. Tapi dalam masa sama, untuk setiap mode tu juga ia boleh laraskan dengan sendirinya secara aktif, menggunakan pengesan-pengesan dan memori, fungsi memori kepada bagaimana permukaan jalan tu kan. Ada juga banyak ciri-ciri kemudahan dalam kabin ni yang betul-betul mengukuhkan perasaan atau rasa aura kemewahan tu. Rasa atas tu lagi. Ni kelambu pula tirai, jendela langsir tirai, langsir langsir ni kat belakang tu kan. Dia tepi. Kalau kereta ada langsir kira mewah lah. Sebab bos boleh ada ruang untuk bersendiri sikit. Dan tanpa melanggar peraturan JPJ untuk filem penerbit haba. Keras betul. Nampak keras betul kan. Dia kan juga kan. Tengok command center ni, command online katanya kan. Dia tetaplah skrin macam ni dan bukan touch. Itu yang sakit hati sikit tu lah kan. Tapi sini ada touch. Dia ada macam trackpad. Dan kalau tak nak guna trackpad ni, yang boleh ditekan-tekan, guna yang roda gelung macam tombol ni, tombol boleh pusing. Dan tombol tu boleh tolak kiri kanan depan belakang juga. Oh, dia jadi macam mouse. Jadi apa lagi ciri-ciri? Oh, tetapan untuk pemandu. Semua apa segala mod yang kita laraskan, kita boleh gabungkan si individu. Dan untuk pemandu-pemandu yang berbeza. Lepas tu semua ialah fungsi-fungsi dia. Macam contoh corong udara ni pun, kita nak buka tutup, nak padamkan angin dia tu kan, ada macam kepuasan sikit. Punya pulasan dia. Ada apa-apa lagi? Kayu ni saya tak berapa faham kenapa dia buat kayu yang jenis macam ni. Macam palsu je macam kan. Saya pun tak tahu, tapi nampak moden lah. Nampak moden dan rasa memang kayu betul lah kan. Pelarasan kawalan semuanya elektrik ya. Kerusi biasalah, ada berbelas way ni, atas bawah, depan belakang, pusing keliling semua, dengan memori. Dan steering pun kita tak payah nak longgarkan steering tu dan naik turun. Kita pakai ada tuil di sini, elektrik saja. Dan tambahan pula ada ciri kemudahan, sebab kereta ni datang dengan kerusi sukan yang macam semi bucket ni. Ya. Sokongan tepi dia penuh sikit. Betul. Dan bila kita duduk pada kedudukan yang optima, kita nak keluar masuk kereta sebenarnya sukar. Betul. Sebab halangan daripada posisi steering, kerusi dan pembukaan pintu ni, nampak tak? Nampak tak berapa rendahnya? Sebab nak, yalah, zaman sekarang kan sedan semua agak sukan. Dia punya sudut tiang A ni rendah, tirus je. Sangat condong. Jadi dia boleh naik sendiri sikit. Saya buka pintu, bila nak keluar dia naik sikit. Bila masuk, tutup pintu pakai seatbelt. Dia kembali ke posisi sebelum tu. Cuma kerusi dia tak gerak. Macam setengah kereta sukan yang atas, dia bukan setakat steering yang bergerak ke atas, kerusi boleh gerak ke bawah dan ke belakang. Tapi Syam, ada juga ciri-ciri yang rasa macam penting tapi kurang ataupun tiada daripada model ni. Ya betul, saya pun tak berapa faham lah. Macam contoh kunci dia, mana kunci dia? Kunci mana? Kunci dia. Dia keyless go. Keyless go maknanya tak payah nak masukkan kunci dalam kereta ni pula, tekan butang saja. Tapi nak masuk kena keluar poket, kena tekan butang. Dia tak ada keyless entry. Yang 350E ada, yang C43 ada, tapi yang C200 ni tak ada. Kalau nak dilihatkan penggunaan bahan api kereta ni, memang tak berapa memuaskan lah. Semua model tak, C43 tu okey sebenarnya okey. Kalau kita buat sifir dengan berapa kuasa tu dan berapa yang dapat tu, okey. Kalau dinilai dengan nisbah kuasa dan prestasi, yang tu sangat okey penggunaan bahan apinya. Yang ini dapat saya pun segan nak beritahu, tengok rujuk di ruang butiran. Tapi kuasanya memang cukup. Saya rasa yang C200 ni pun kuasa 180 lebih kuasa kuda. Dan tok 300 Nm memadai lah. Memadai. Enjin je lah bunyi tak best. Tak tahu lah, tak rasa macam mutu Mercedes lah. Tengok lah, tekan sikit lah. Accord tu rasanya macam lagi Accord 2.4 tu lagi lembut, lagi merdu, halus, lagi lancar kan. Yang enjin C43 tu jangan cakap lah, itu memang dengan exhaust yang lagi meletup-letup kan. Yang itu tapi letup dia halus. Padahalnya itu bukan enjin khusus AMG tau. Betul. Itu tetap enjin daripada line produksi Mercedes biasa. Cuma ada diterima sentuhan. Ya, sentuhan AMG. Tapi yang tu enjin punya best. Yang ni tak berapa best. Kuasa okey lah. Dan saya pun tak faham kenapa perlu sampai 9 kelajuan automatik ni, 9G-TRONIC. Mungkin jugalah untuk meluncur di kelajuan tinggi lah. Jadi memang meluncur. Jadi waktu tu putaran enjin tu sangat besar saja. Ya, pada 110 km sejam saya dapat 1500 RPM sahaja. Dan 140 km sejam 2000 saja. Tapi itu tetap tidak membantu kereta ini untuk mendapat penjimatan bahan api di lebuh raya yang memuaskan terbaik. Saya tak faham. Tapi itulah di lebuh raya. Di bandaraya ni terlalu banyak nisbah gear. Pendek-pendek pula tu yang gear 1, 2, 3 tu saya pun tak faham. Sampai kalau nak bermula, selalunya dia mula terus dalam gear 2. Dalam mode comfort ataupun eco. Kalau mode sport aja dia mula dengan gear 1 kan. Nak parking pun tengok dia pakai gear 2 je. Okey, dah nak sampai studio ni, macam mana pergulungan yang kita boleh buat? Biasa orang nak beli BMW, Mercedes, Audi semua ni tak tengok review sangat Syam. Itulah tak sebut jenama. Aku minat ni, aku nak beli ni. Tapi saya tengok Mercedes C-Class ni tetap sebuah salon Mercedes sejati. Ya, kita dapat sepenuhnya produk Mercedes dengan penelitian, kejuruteraan, perhatian yang memang setimpal dengan apa yang kita harapkan. Betul. Daripada Mercedes. Jadi kata akhir saya rasa kalau untuk segmen ni, untuk model PHEV plug-in hybrid, saya rasa saya pilih BMW 330E. Macam lagi sedap dan serasi bawa. Betul. Tapi kalau bukan hybrid, kalau enjin biasa, saya rasa C200 ni cukup manis. Tapi penggunaan bahan api kurang. Kita belum uji betul-betul BMW tu kan. Betul. Yang 320. Tapi secara keseluruhan, secara kasar pun nampak, secara visual pun tengok rasa yang dalam ni lagi istimewa, lagi berbaloi lah beli kan, lagi puas. Saya pula mula tak berapa minat dengan C-Class ni. Sebab yalah, image pun macam image orang tua sikit kan. Tapi selepas meluangkan secara keseluruhan hampir 3 minggu dengan C-Class yang varian berbeza, saya dapati yang macam best juga. Dia punya image tu sebenarnya taklah macam tua sangat dan taklah macam hidung tinggi sangat. Macam untuk urusan perniagaan, kita jumpa orang, kita parking kereta sini sana kan, kita tak adalah terlalu mewah kereta ni sampai kita risau takut nak parking mana-mana. Tapi bila kita nampak keluar atau tampil daripada kereta ni kan, jadi persepsi orang terhadap kita tu sebenarnya agak syak jugalah. Dia tengok kita, oh bawa macam Mercedes ni kan. Dari segi pemanduan penggunaan, untuk pemanduan seharian saya tak ada apa-apa masalah kecuali penggunaan ban api. Dan kalau nak betul-betul sukan, C43, C63 ada kan. Cumanya yang tu harga lain sikit lah. Tapi C43 cukup Oh cukup. Yang itu saya rasa kan, buat masa ni kalau duit tak jadi masalah lah. Saya kaya terlebih kaya, duit tak jadi masalah, nak ada kereta untuk guna sehari-harian, C43 lah keretanya. Bukan S-Class, bukan E-Class, bukan Rolls-Royce, bukan Porsche, Ferrari. Tak ada. Yang tu macam cukup-cukup kereta keluarga, pakai seharian pergi balik kerja, kan. C43 saya memang, dia bukan jatuh hati tau, tapi dia satu pilihan yang sangat macam logik dan wajar, yang yelah, apa lagi kita nak. Bukan setakat kemahuan semata-mata lah. Bukan memang kan. Jadi macam mana 380,000 diskaun-diskaun 360,000. Sebab kata Wyda, selamat menabung lah. Kita cuba menabung untuk mencapai impian. Okey, sampai sini saja.